Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and very good morning. For English Year 6, we will learn Unit 4, Music and Melody. Music and Melody. Music dan melody. Concert day. Look at to the picture. Concert day. Hari concert. Okay. Tengok di sini there are music instruments. Terdapat instrumen muzik, alatan muzik. Okey, ada berapa di dalam gambar ni? There are 5. 5 music instruments. Okey. Trumpet, violin, drum, flute and piano. Trumpet, violin, biola, drum, flute, seruling and piano. Okay, adakah murid-murid pernah melihat alatan muzik yang terdapat di dalam gambar ini? Ya, cikgu percaya ada di antara murid-murid yang kenal dengan alatan muzik yang terdapat di dalam gambar ini. Okay, next. Okay, let's read. Okay, mari kita baca musical instruments. Iaitu alat muzik, alatan muzik, musical instruments. Okay, look at here. Yes, this is a piano. Okay, what is this? Okay, this is a piano. It has black and white keys. It is often used to compose music. Ini ialah piano. Ia mempunyai kunci hitam dan putih dan ia selalu digunakan untuk mencipta lagu. Okay. What is this? Apa alatan muzik ini? Yes. This is a violin. Ini ialah biola. This is a violin. It has 4 strings. A bow is used to play the violin. Okay. Okay, murid sambil murid mendengar cikgu membaca ayat ini, murid boleh mengikut apa yang cikgu sebutkan. Okay. Kita baca sekali lagi ya. This is a violin. Okay. It has 4 strings. A bow is used to play the violin. Okay. Apakah itu? Ya, ini ialah biola. Okay. Biola mempunyai 4 tali. Penggesek biola digunakan untuk memainkan biola. Okey, ini dinamakan penggesek biola. Okey, seterusnya. This is a flute. It is long. You blow into the flute to produce sound. This is a flute. It is long. You blow into the flute to produce sound. Okay. Ini ialah apa? Betul. Ini ialah seruling. Dalam bahasa Melayu, flute ialah seruling. Okay, seruling ini panjang. Kamu meniup seruling untuk menghasilkan bunyi. Okay. Bunyi dihasilkan, seruling menghasilkan bunyi melalui tiupan. Okay. Bila kita tiup seruling, baru bunyi akan dihasilkan. Okay, next. This is a kompang. This is a kompang. It is made of animal hide.
It is made of animal hide. It is usually played at Malay weddings. It is usually played at Malay weddings. Okey, ini apa? Okey, betul. Ini ialah kompang. Ia diperbuat daripada kulit binatang. Kebiasaannya, kompang dimainkan pada majlis perkahwinan masyarakat Melayu. Majlis perkahwinan orang Melayu. Okay. Seterusnya, yang terakhir, what is this? This is a set of angklung. They are made of bamboo. There are 2 to 4 tubes attached to a frame. Ini ialah angklung. Angklung diperbuat daripada buluh. Terdapat 2 hingga 4 tube yang diikat pada rangka angklung. Okay. Ini ialah angklung. Angklung diperbuat daripada buluh. Terdapat 2 hingga 4 tube yang diikat pada rangka. Okay, terdapat 5. Okay, there are 5 musical instrument yang kamu pelajari. Okay, ada 5 musical instrument, alat muzik yang kamu kenali pada hari ini. Piano, violin, flute, kompang, and angklung. Cikgu harap murid boleh faham apa yang telah diterangkan sebentar tadi. Okey. Sekali lagi, cikgu ulang. There are 5 musical instrument that you need to learn. Ada 5 alatan muzik. 5 alatan muzik yang kamu perlu pelajari pada hari ini, iaitu first, piano. This is piano. This is a violin. This is a flute. This is a kompang. And this is angklung. Piano in bahasa is piano. Violin in bahasa is biola. Flute in bahasa is seruling. Kompang in bahasa is kompang. And angklung in bahasa is angklung. Okay, for exercise, untuk tugasan. Okay. Answer the following questions. Jawab pada soalan berikut. There are 5 questions. Terdapat 5 soalan. Okay, number 1. Which instrument has black and white keys? Which instrument has black and white keys? You may find the answer here. Okay. Kamu boleh cari jawapan di sini. Okay, mana jawapan yang melibatkan pertanyaan tentang kunci berwarna putih dan hitam? Cikgu rasa kamu sudah tahu jawapannya. Okay, tuliskan di sini. Okay, sebelum itu, suka untuk cikgu ingatkan bahawa buku aktiviti tidak dibekalkan kepada kamu sebelum berlakunya PdPR. Hanya modul yang dibekalkan kepada kamu. Jadi untuk tugasan hari ini, untuk latihan hari ini, ada 2 cara yang boleh kamu hantar tugasan. Pertama, kamu salin soalan, kamu salin jawapan di dalam kertas kosong, tangkap gambar dan hantar kepada cikgu jawapan tersebut. Ataupun kedua, kamu screenshot pada slide ini. Kemudian kamu edit di dalam phone jawapan yang betul pada ruang jawapan dan hantar kepada cikgu. Mana-mana cara yang mudah untuk murid adalah digalakkan. Jika murid ada sebarang masalah, boleh message cikgu secara personal. Okey, kita bersambung kepada
soalan tadi. Number 2, how many strings does a violin have? How many strings does a violin have? Ada berapa tali? Ada berapakah tali di biola? Okey, biola mempunyai berapa tali? Okey, it has. Ia mempunyai. Okey, berapa? Murid boleh rujuk di sini pada slide ini. Okey, yang ketiga. How does a flute produce sound? How does a flute produce sound? Bagaimana seruling menghasilkan bunyi? Bagaimana seruling menghasilkan bunyi? Number 4. Where is the kompang usually played? Where is the kompang usually played? Where? Di manakah kompang biasanya dimainkan? And the last one is, what is an angklung made of? What is an angklung made of? Okey, angklung diperbuat daripada apa? Okey, ada 5 soalan mudah sahaja. Dan setiap jawapan murid boleh dapatkan pada petikan ini. Okey, cikgu harap murid jelas dan boleh membuat latihan yang diberikan kepada cikgu seperti mana yang cikgu telah nyatakan tadi. Okay, next, second assignment. Okay, tugasan yang kedua ialah, okay, cikgu nak murid baca. Let's read. Okay, bacakan. Cikgu nak satu sahaja. Okay, ada 5 instrumen di sini. Cikgu akan pilih satu sahaja yang murid perlu ikut dan rekodkan bacaan murid. Okay. Kita pilih number 1, piano. Okay, piano. Listen carefully. Okay, dengar betul-betul. Murid dengar, kemudian murid sebut kembali dan rakamkan, hantar kepada cikgu. Okay, this is a piano. This is a piano. It has black and white keys. It has black and white keys. It is often used to compose music. It is often used to compose music. Okey, faham? Okey, cikgu harap murid boleh ikut apa yang cikgu sebut sebentar tadi. Rekodkan dan hantar kepada cikgu. Okey, bimbingan ibu bapa amatlah digalakkan. Okay, that's all for today. Setakat itu sahaja untuk pembelajaran kita hari ini. See you in the next lesson. Okay, kita berjumpa lagi pada pembelajaran akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.